Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Terima kasih kepada anda yang masih lagi setia menonton kami di TV Al-Hijrah. Bermula daripada Assalamualaikum subuh pagi tadi. Kita dah bicara berkaitan dengan sedekah. Kita dah bercerita berkaitan dengan banjir. Untuk membantu mangsa-mangsa banjir yang ada di negara kita ini. Mudah-mudahan kita doakan agar amalan yang Allah yang kita buat ini Allah Subhanahu Wa Taala boleh menerimanya dan mudah-mudahan Allah menurunkan rahmat dan dengan rahmat Allah itulah kita akan masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Dan terima kasih kepada anda yang setia menonton kami dan juga terima kasih juga kepada penonton-penonton kita di Facebook TV Al Hijrah dan juga anda boleh menonton kami live secara langsung di Facebook TV Al Hijrah. Kita ada pagi ini 187 mata yang memandang kita. Kita ada Erni Erian dan Er Erni Erniati Kita ada Siti Afsah Safi'i Kita ada Latifah Abu Hasan, Kita ada Rosdin Sama Kita ada Rina Ahmad Kita ada Bas Hariah Kasan Yang memberikan salam Kita jawab Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Mudah-mudahan Beda anda semua sentiasa berada dalam rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala InsyaAllah Dan apa topik kita pada pagi ini Biasanya hari Kamis Kita akan bicarakan tentang solat tapi pagi ini insya-Allah kita akan menceritakan bercerita tentang ulang kaji solat perbaiki kualiti. Tuan-tuan sedar tak sedar kita dah hampir setahun dah kita bicara tentang solat ini. Dan hari ini kita nak berbicara berkaitan dengan ulang kaji solat. Mungkin kita nak sentuh tentang rukun-rukun solat. Kita nak sentuh tentang jemaah. Kita nak sentuh tentang syarat sah. Tengoklah macam mana ahli panel kita nak kupas pagi ini. Untuk nak ulang kaji solat pada pagi ini. Perbaiki kualiti dan tak lain dan tak bukan kita bersama dengan Al-Fadhil Ustaz Dr. Nur Muhammad Hadi Zahalan yang merupakan pengurusi pertubuhan Akademi Al-Bayan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cahaya Ustaz Muka Ustaz pagi ni. Ah, alhamdulillah. <laughs> Nur lampu. Nur lampu. <laughs> Ustaz, macam mana perasaan Ustaz? Setahun dah kita bicara tentang solat ni. Allahuakbar, Sedar tak sedar setahun. Saya pun sebenarnya tadi tanya. Hmm. Uh, saya pun tak percaya sebenarnya kita Alhamdulillah selama setahun hmm. Rupa-rupanya tajuk solat ni memakan masa satu tahun Itu pun banyak lagi tajuk-tajuk yang masih lagi kita Belum cover? Belum cover Masya Allah Maknanya setahun pun tak cukup lah Sat? Setahun pun tak cukup Macam mana orang belajar tu yang kata Cukup dah tu kuliah maghrib? Setengah ha? jam Jam. Dalam masa satu bulan rasa Alhamdulillah selesai <laughs> Maknanya tak cukup lah Eh. Maknanya untuk yang di masjid surau tu Maknanya itu antara secara umum lah kot. Bagi kita yang nak belajar lebih detail Mungkin kena cari satu kelas yang khusus berkaitan dengan solat Betul. Antaranya dengan Ustaz lah Allah. Ustaz Hadi Zahalan. kita InsyaAllah mudah-mudahan Pagi ni Ustaz Kita nak berbicara berkaitan dengan perbaiki solat kita Tapi kita nak pergi kepada satu hari satu ayat dulu Seperti biasa Itulah pagi ni kita nak berbicara berkaitan dengan surah Al-Ma'un. kita nak berbicara berkaitan dengan surah Al-Ma'un. Itulah surah uh, surah Al-Ma'un. Okey, surah Al-Ma'un ayat yang keempat. Ayat yang keempat dan ayat yang kelima. Muka surah 602. Tuan-tuan juga boleh buka Al-Quran. Muka surah 602. Surah yang ke-107. Surah Al-Ma'un. Iaitulah Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan. A'udzubillahimina syaitanirrajim. Maka celakalah orang itu sekalipun menunaikan solat orang-orang yang lalai solatnya surah al-maun ayat keempat dan juga ayat yang kelima ustaz untuk permulaan ayat ini kita tahu dah ayat ini menggentarkan hati kita mungkin kadang, -kadang ada orang kata ustaz ya Allah kita yang solat ni pun dicelakakan ha, macam mana celaka yang macam mana tu yang tak solat macam mana lagi ustaz untuk permulaan mukadimah silakan ustaz Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Thumma alhamdulillah. Thumma alhamdulillah. Alhamdulillah. Syukur kita pada Allah. Yang pertamanya kerana Allah berikan kepada kita kesempatan, Allah berikan kepada kita ruang. Sama ada kita sedar kesempatan yang Allah beri ataupun tidak, maka Allah telah izinkan kepada kita untuk kita sentiasa mendekatkan diri kita kepada Allah. Maka gunakanlah sebaik-baiknya pada pagi yang penuh dengan kemuliaan semoga Allah merahmati dan meredai kita. Terima kasih kepada Ustaz Izmir. Kan alhamdulillah terima kasih kerana sentiasa memberikan kepada kami info-info yang menarik. Perkongsian-perkongsian ilmu di TV Al Hijrah. Dan tidak dilupakan mereka yang di belakang tabir sebenarnya selama satu tahun. Sebenarnya saya dekat TV Al Hijrah ni dah lima tahun hampir nak ke enam tahun lah. Uh, dalam fik praktikal ni. Eh. Hmm. Jadi alhamdulillah semoga Allah berikan sebaik-baik ganjaran kepada semua kru-kru di belakang tabir, ah uh, produsernya, ramai. Semua ramai. Betul. Eh, orang penonton tak nampak. Ah, uh, tanpa <laughs> mereka ni maka siapalah kita? Ya betul. Uh, dan yang tidak boleh kita lupakan yang paling hebat. Tanpa mereka yang belakang tabir pun tak ada Ustaz macam nak berhenti dah je Ustaz belum lagi tahun depan kita sign kontrak Ustaz <laughs> insyaAllah <laughs> Insya jadi uh, yang paling penting adalah penonton-penonton setia TV Al-Hijrah subhanallah hmm. kerana sentiasa berkongsi, share dan saya dimaklumkan kalau ramai yang jumpa tu uh, dia tengok saya Alhamdulillah Ustaz saya tengok tengok kat mana? TV Al-Hijrah yeah. feedback feedback TV Al-Hijrah tentang solat yang ada yang orang yang uzur Bila berjumpa saya kadang-kadang kita duduk di kedai makan Dia pegang tangan kita, Ustaz terima kasih Ustaz saya, saya belajar sesuatu praktikal ketika mana Ada di sana ruang untuk saya nak solat Cara bagaimana, baru saya rasa tenang dia kata Alhamdulillah syukur Maka teruskanlah menonton TV Alijirah Khususnya program Assalamualaikum Pagi ni kerana tagline dia Subhanallah Satukan ummah dengan ilmu Masyarakat. Maknanya kita bersatu Sampai saya kalau pergi restoran Orang bayar Ustaz ha, satu, tu yang, satu tu yang best Ustaz kan? Yang tu mahal loh. <laughs> ha, Lepas tu bila dah bayar Rugi pula tak order banyak <laughs> Lepas tu bayar dulu, dulu order ha, ha, Jadi kita dah order-order Baru tahu Ustaz ada orang bayar dah ha, oh, Kalau tahu tadi makan lebih sikit okay. Jadi terima kasih pada semua semoga Allah merahmati dan meredai hmm. kita kembali balik uh, lihat di dalam surah al-maun ayat yang keempat dan ayat yang kelima firman Allah Subhanahu wa taala Bismillahirrahmanirrahim Fawailun lil mushallin ansalatihim an salatihim sahun Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Al Maun ayat yang keempat dan ayat yang kelima kata Allah maka celakalah orang itu sekalipun menunaikan solat ayat yang kelima orang-orang yang lalai solatnya dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala kalau kita tengok keseluruhan ayat ini Allah mulakan dengan perkataan arai talazi yukazibu bidin Wahai Muhammad, maukah aku tunjukkan kepada kamu mereka yang mendustai agama? Siapa mereka? Golongan munafik. Sebab apa? Sebab mereka kata mereka beriman, mereka kata mereka percaya kepada Allah Rasul, mereka kata mereka akan buat segala apa yang Allah suruh, apa yang Allah subhanahu wa ta'ala perintahkan. Maka sebenarnya mereka menipu dan dalam ayat ini ada lima kategori penipuan yang dilakukan oleh golongan munafik. Jadi kita kena semak sebab ayat ni ni kata para alim ulama untuk kita mengetahui tentang kehidupan kita adakah kita salah seorang nak tergolong dalam golongan-golongan munafik. Sebab tu Umar Al-Khattab walaupun telah dijanjikan syurga, Nabi sebut nama Umar ni jelas ahli syurga. Tetapi walaupun begitu Umar Al-Khattab rasa risau takut dan dia nak tengok senarai-senarai golongan munafik ni kepada Uzaifah Al-Yamani penyimpan rahsia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita lagilah kena risau sebab sebab kita tidak dijamin syurga itu pun dah rasa puas hati dah. Kita rasa dapat baca Quran, kita dapat solat dekat masjid, kita rasa akulah ahli syurga. Sedangkan tempat kita kita kena hati-hati takut-takut riak itu ada seperti mana yang disebutkan dalam ayat ini yang mana Allah mulakan fawailun kata ulama celaka. Dalam uh, tafsir para alim ulama Tafsir Imam Ibn Qasir Wail ini ada dua makna Satu makna kecelakaan Iaitu tidak ada hidayah Tidak ada kebaikan Tidak ada kerahmatan daripada Allah Itu satu dan kebanyakan majoriti ulama Kata inilah maksud Fawailun lil musallin Celakalah orang yang solat Makna yang kedua Kata para alim ulama Wail itu adalah Salah satu daripada batang sungai Yang mana mereka ni akan dicampakkan dalam itu kecelakaanlah mereka ketika mana mereka masuk dalam satu batang sungai satu tempat yang dikumpulkan kepada mereka-mereka yang disebutkan oleh Allah iaitu atas kecelakaan yang telah mereka lakukan maka kata ulama ini pandangan yang kedua apa pun Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan fawailul lil musallin celakalah orang yang solat sebab tu hukumnya haram sekiranya kita baca ayat kemudian kita stop dekat situ kan imam jadi imam dia baca ar-ra'ayta allazi yukazzibu bid-din sampai fawailul lil musallin Allahu akbar hmm. orang kalau yang faham celakalah orang solat ai solat pun <laughs> solat pun solat pun Allah marah kata e, aku tengah semayang ni ha, <laughs> semayang pun marah baik tak semayang Allah. jadi kata ulama kena sambung ha, kena kena sambung apa dia allazina hum an salatihim sahun orang-orang yang lalai hmm. solatnya dalam ini Imam Ibn Abbas menyatakan lalai solat ini ada tiga. Hmm. Sebab itu Allah menggunakan perkataan kalau tengok dalam ayat Quran, kalau boleh tunjuk ayat Quran tu sekali lagi, yeah. perkataan an tu an. Aladzina an. Nampak ada perkataan an tu an solatim. Ain nun tu an. Makna an itu Al Alhamdulillah Allah tak menggunakan fi solatihim sahun. Hmm. Kerana an ini iaitu lalai solatnya. Lalai solat. Tapi kalau fi, lalai dalam solat. Hmm. Kalau dalam solat, alamatnya kita semua pakat tak tak lepas. Sebab sebab kalau kita kadang-kadang solat, terfikir cekodok. <laughs> terfikir cakui. Terfikir kejap lagi nak sarapan apa. Roti canai ke, nasi lemak ke, teh tarik ke. Kalau itulah yang kita... Uh, yang Allah maksudkan maknanya habis kita semua tidak mendapat ganjaran di sisi Allah kena celakalah kalau kena celakalah sebab apa sebab perkataan fi sekiranya Allah gunakan tetapi hikmahnya Allah Allah menggunakan perkataan ain nun tu sebab tu para alim ulama bila membaca melihat mentafsirkan al-Quran subhanallah maha suci Allah hebatnya Allah perkataan fi dengan an itu pun ada perbezaan jadi kata ulama bila Allah menggunakan ainun an solatihim iaitu lalai solatnya ada tiga makna kata Imam Ibnu Abbas. Yang pertama mereka tidak meraikan rukun dan syaratnya. Rukun dan syarat. Rukun ni nanti kita akan sebut apa dia rukun a uh, seperti mana dalam mazhab uh, Imam Syafi'i ada 13 rukun iaitu perbuatan yang kita lakukan dalam solat ketika solat. Maknanya dia tak meraikan rukun itu bila tak meraihkan rukun, tak ada rukuk yang sempurna, tak ada sujud, maka celakalah dia. Hmm. Itu yang pertama. Yang kedua kata para alim ulama melewatkan waktu solat. Hmm. Tanpa ada alasan, melewat sampai hujung-hujung nak habis 5 minit. Ah ha, yang tu yang dia segera. Tengok Hindustan kan. Ah ha, tengok Hindustan, tengok Chakra Rama. <laughs> kan? Ah ha, kalau tengok Ustaz Izmir dia lain sikit. Jadi uh, ketika mana kata Imam Ibn Abbas solat yang mana sengaja dilewat-lewatkan sehingga hampir habis waktunya itu yang kedua yang ketiga kata ulama iaitu mereka mengerjakan solat di luar daripada waktu solat ini pun dicelakakan maknanya solat subuh pukul 10 Masya-Allah. Tanpa sebab keuzuran. Mungkin mungkin is ketambolah. <laughs> Contohnya tanpa ada keuzuran. Kalau uzur ni mungkin tertidur, dia tertidur ni, kadang-kadang masalah kita ni, Ustaz, saya bangun dah tapi saya kejap lagi, 5 minit lagi. Yang tu tertidur sampai pukul 10. Hmm. Itu dah dikira terkategori ini. Oh. Sebab 5 minit ke, dia dah dikejutkan oleh Allah, patutnya dia segera bangun. Sebab itulah kata para alim ulama, tiga perkara ini, yang dikategorikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala mereka yang celaka. Jadi sahabat-sahabat yang duduk di FB ni boleh tolong catit. Yang pertama yeah. hmm. tidak meraihkan rukun dan syarat. Yang kedua melewatkan waktu solat sehingga hampir habis dan yang ketiga iaitu mereka yang mengerjakan solat di luar di waktu fardu kefarduan solat sehingga mereka biasa dah alah ustaz boleh qada ustaz hmm. boleh qada ustaz sedangkan qada tak sama seperti mana solat fardu di awal waktu Subhan itu mukadimahnya Ustaz. Mukadimah. Panjang. Puan panjang tentu <laughs> tu Ustaz. Isinya saya rasa lagi lagi panjang lah. Ha. Tapi kita suka dengar lah Ustaz. Bila kita dengar walaupun mukadimah ini saja, Tapi benda itu bermanfaat buat kita Ustaz. Seolah-olah macam menjentik balik hati kita ni yang... Kadang-kadang ada orang yang dia lalai dalam solat macam saya sebutkan tadi, lengahkan balik solat sebab dia tak diperingatkan. Sebab kita ni kadang hari Khamis je kita bercerita tentang uh, solat ini. Tapi kadang-kadang ada orang dia kata, alah kita buat je lah tapi asal boleh. Kadang-kadang kita semayang, kadang-kadang tak semayang. Ustaz dah start cerita berkaitan dengan mukadimah yang panjang itu. Boleh bagi kami muhasabah di balik. Macam mana nak buatkan kami ini tahu bahawa solat ni betapa pentingnya dalam hidup kita agar kita dapat redha Allah Subhanahuwataala tu Ustaz. Silakan. Baik, sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah. Kalau kita buka dalam surah An-Nisa ayat 142. Surah An-Nisa ayat 142 ni cuba kita baca, cuba kita renung, cuba kita berhenti sejenak. Ibu-ibu ayah-ayah rujuk surah An-Nisa ayat 142 sangat-sangat yang memberi tamparan kepada kita sebab apa? Sebab Allah sebut apa? Innal <Sing> munafiqina yukhadi'un Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as qamu kusala la yura'un nas wa la yadhkurun Allah illa qalil. Yang ni ayat ni ni kalau kita ambil perhatian ya Allah kita risau. Inilah yang mana Allah sebut kepada golongan munafik sesungguhnya orang-orang munafik. Allah tuju terus munafik. Munafik ni siapa? Mereka yang mengaku dirinya Islam. Kadang-kadang namanya Islam, dalam IC tu ada perkataan Islam, tetapi mereka ini tidak beriman kepada Allah dan Rasul dan mereka ni dalam hati tidak menerima segala apa yang diturunkan oleh Allah dan Rasul. Kata Allah sesungguhnya orang-orang munafik itu melakukan tipu daya terhadap agama Allah dengan perbuatan pura-pura beriman sedangkan mereka kafir pada batinnya dan Allah pula tetap membalas tipu daya mereka dengan membiarkan mereka dalam keadaan munafik Allah. Benti situ Allah biarkan. Kadang-kadang kita ingat kita tipu Allah rupanya kita tipu diri sendiri. Bukan Allah tak tahu, Allah tahu tapi Allah biarkan kita hanyut dalam keadaan auzubillah hanyut dalam keadaan keadaan munafik itu keadaan kita rasa kita hebat, kita rasa kita, ya Allah kita tak ada masalah. Uh, dunia Allah bagikan, kita ada harta, kita ada segala-galanya. Rupanya istidraj. Iaitu satu benda yang Allah bagi nikmat sehingga menyebabkan kita lalai dengan nikmat tu dan akhirnya dicampakkan dalam api neraka Allah. Seperti mana Fir'aun Dia rasa dia ada kekuasaan, kekuatan, pangkat, harta, jawatan Segala-galanya ada Akhirnya dia mati dalam keadaan dia ditenggelamkan Dalam keadaan kemurkaan Allah Maka dalam ayat ni mereka pula berdiri Solat Bukan kata tak solat Mereka berdiri nak solat Mereka berdiri dalam keadaan malas mereka hanya bertujuan riak memperlihatkan solatnya kepada manusia supaya disangka bahawa mereka ni orang yang beriman dan mereka pula tidak mengingati Allah melainkan sedikit saja yang ingat. Sebab tu bila kita sebut macam yang ustaz sebutkan tadi, kita kena tahu ada lima perkara yang kita kena ambil cakna. Yang pertama, bila kita sebut tentang lima ni, solat ini merupakan hubungan kita dengan Allah. Itu nombor satu. Sebab tu kalau kita tengok di dalam surah Taha ayat yang ke-14 wa aqimus sala zikri dirikan solat untuk mengingatiku tu yang pertama maknanya kita solat ni ingat Allah yang kedua kata para alim ulama bila kita solat ini kata ulama iaitu amalan yang akan yang pertama dihisap oleh Allah adalah solat tadi mengingati Allah yang kedua amalan pertama dihisap Pergilah buat masjid 10 masjid Buatlah uh, tahfiz dakwah anak anak mu'alaf, contohnya sepuluh cawangan, pergilah uh, buat uh, sedekah se seluruh harta. Tetapi kalau solat dia tak lulus, habis semua amalan berdasarkan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, hadis yang dikeluarkan oleh Imam Al Tabrani, awalu ma yuhasabu bi al-Abdu yom al-Qiyamah as salah Iaitu sesungguhnya amalan yang mula dihisap oleh Allah akan dihitung adalah seorang hamba itu adalah amalan solat dia. Tu yang kedua. Yang ketiga, ditentukan nasib mereka sama ada diberi ganjaran syurga ataupun balasan api neraka. Ini berdasarkan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis yang dikeluarkan oleh oleh Abu Daud. Kata Nabi, lima solat difardukan oleh Allah ke atas hamba-hambanya. Barang siapa mengerjakan tidak satu pun ditinggalkan kerana menganggapnya remeh dia tidak meninggalkan kerana menganggap ia remeh Kadang-kadang ada orang tinggal lah. Alah solat je pun. Hmm. Kita ni sekarang ni dunia memerlukan duit. No money no talk. <laughs> orang Inggeris sebut. Orang Inggeris. <laughs> jadi <laughs> jadi bila dia menampakkan dunia lebih besar sehingga dia meremehkan maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu nescaya janji yang Allah Subhanahu wa taala akan bagi kalau sekiranya dia tidak meremehkan bagi mereka yang meninggalkan solat maka janji Allah untuk memasukkannya ke dalam syurga dan barang siapa yang tidak mengerjakan tadi kalau orang yang mengerjakan dan tidak menganggap yang meninggalkan solat ni meninggalkan solat itu adalah satu perbuatan yang remeh tapi yang ini dia tinggalkan kemudian dia meremehkan solat itu maka janji yang mana tidak akan diperolehi oleh Allah Subhanahu Wa Taala tidak ada keselamatan, tidak ada kebaikan kepadanya. Itu nombor tiga. Nombor empat, Ustaz. Yang mana orang yang tak solat ni, Ustaz, dia membezakan antara orang Islam dan kafir. Perbezaan. Karena kata Nabi SAW dalam hadis Muslim, Inna baina rojul wa baina syirk wal kuf tarqas salah. Iaitu yang membezakan seorang Muslim dengan seorang kafir adalah mereka yang meninggalkan solat. Kalau orang tak beriman, memang kita tahu terang-terang tak solat tiba-tiba gitu -tiba yang IC Islam nama pun ada nur nama pun ada Muhammad contoh. <laughs> ada pula nama-nama nabi, nama pula nama para anbiya tak solat juga. Maknanya apa beza dia dengan kafir? Dan yang kelima kata para alim ulama iaitu kalau seorang yang melakukan ibadah solat waktunya akan lebih teratur. Sebab apa? Sebab solat ni waktunya telah ditetapkan. Kalau solat dia boleh jaga, pasti dia akan boleh jaga seluruh amanah yang telah di, di, diberikan tanggungjawab ke atasnya. Sebab tu Ustaz, ya. pentingnya solat. Sehingga kita hari ni belajar tentang solat ni selama satu tahun. Selama itulah kita nak memperbaiki. Dan jangan pernah rasa putus asa dalam mempelajari ilmu solat. Hmm. Saya yang yang dalam bidang syariah pun setiap kali baca dalam uh, bab solat ada sesuatu perkara ilmu yang kita dapat untuk kita perbaiki solat kita. Masya-Allah ni muhasabah pagi ni yang memberikan getaran pada hati kita Zai. Sebab kalau kita sebutkan tadi kesimpulannya kalau kita jaga solat kita, kita jaga kita punya rukun-rukun, syaratnya dan juga waktunya mungkin daripada sudut itulah akan membetulkan balik kehidupan kita Ustaz daripada pagi awal sampailah kepada kepada hari malamnya insya-Allah. Kita nak kita, kita, nak bercerita berkaitan dengan uh, ada orang dikatakan bahawa saya solat yang dia tak solat tapi kenapa Allah bari, bagi, bagi dia rezeki lebih daripada saya. Para saya ni punyalah teruk beribadat, punyalah teruk siang malam dalam keadaan nak uh, doa pada Allah tapi saya tak dapat. Kenapa orang yang tak solat itu dapat? Tapi kita nak berhenti rehat dulu Ustaz. Kita nak bagi Ustaz minum air dulu tu. Air sedap tu di, di, dihidangkan di kepada Ustaz tu insya-Allah. Kita kembali selepas ini dalam Assalamualaikum. Amin amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memakbulkan permintaan kita insya-Allah dan mudah-mudahan Allah selamatkan saudara-saudara kita di Palestin khususnya di Gaza dan Allah memberikan kemenangan secara khususnya di Gaza dan seluruh dunia kepada kita Iaitulah agama Islam insya-Allah. Dan kita masih lagi berbicara berkaitan dengan ulang kaji solat perbaiki kualiti dalam solat kita dan kita masih lagi bersama dengan Al-Fadhil Ustaz Dr. Nur Muhammad Hadi Zahalan yang merupakan pengerusi Pertubuhan Akademi Al-Bayan dan kita dah bercerita tadi berkaitan dengan muhasabah diri kita dah cerita tentang surah Al-Ma'un Ustaz, so, ayat keempat dan ayat yang kelima kita dah bercerita tentang Muhasabah. Kenapa pentingnya solat dalam kehidupan kita. Dan sekarang ni kita nak pergi kepada alasan-alasan uh, yang cliché Ustaz. Kadang-kadang ada orang kata, saya ni solat Ustaz tapi tak dapat apa-apa lagi. Orang tu tak solat elok kaya raya. Orang tu tak solat elok sehat. Ha, macam mana nak bagi penasihat kepada orang yang bercakap macam ni Ustaz. Sebab seolah-olahnya macam mereka nampak ni Allah ni tak adil Ustaz. Silakan. Baik, sahabat-sahabat yang -sahabat, dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sebelum kita nak kongsikan, mereka yang uh, kata, "Eh, saya solat tapi saya tak dapat seperti mana mereka-mereka yang tak solat." Hmm. Kaya, sihat, bahagia, melancung sana sini, hmm. kan nak boleh beli apa sahaja. Adakah kita ni Allah tak dengar? Adakah rintihan kita, suara kita dah lah kita solat, masalah lagi, kesihatan lagi, kebahagiaan lagi? Uh, Bermacam-macam. Adakah kerana salahnya solat? maka kita akan jawab tetapi sebelum nak jawab tu tadi uh, siapa siapa yang nak bertanyakan soalan yeah. kan uh, saya uh, tengok ha, sebab tu nampak macam ustaz tawadduq tu, tu tunduk tu bukan tunduk tu tengok uh, fb, FB uh, tv alijrah uh. komen-komen sahabat-sahabat alhamdulillah tinggalkan komen insyaallah kita akan usaha untuk jawab yeah. Dan uh, khususnya di Telegram, yeah. ha, Telegram Assalamualaikum itu ada nota yang kita sediakan, ada soalan-soalan yang orang yang tanya, Insyaallah kita akan uh, petik dan kita akan jawab. Dan uh, tadi saya tengok uh, lebih kurang hampir-hampirlah sekarang ni 709 mata yang memandang di FB. Uh, Ustaz Izmi kata, Ustaz kalau nak satu ribu kena nyanyi, kena, nasyid. Kena nasyid. Kena nasyid Jadi bantu, bantu, <laughs> kongsikan. Saya nak menyanyi satu satu lagu lah walaupun Masya. tak sedap tapi tak pula anggap sedap. Allah sedap Ustaz, mesti sedap. Mengenai lah. tentang solat ni. <laughs> tapi Ustaz Izmi bantulah. Janganlah. Ha, yang mana yang kita kita biasa dengar, <laughs> yeah. disebutkan Uh, dan dia menjadi satu muhasabah diri yeah. bila kita dengar kadang, kadang takut juga kita apa dia nasyid dia sepohon kayu daunnya rimbun lebat bunganya serta buahnya walaupun hidup seribu tahun kalau tak sembah yang apa gunanya walaupun hidup seribu tahun kalau tak sembah yang apa gunanya Oh Ustaz ah, sambung Allah. Pinjam, pinjam suara Ramli Syarif Ustaz <laughs> ah, kan? Ada serak-serak sikit Ustaz ah, Oh itu serak-serak basah Dia serak-serak tu dia orang kata tone dia tu, tu tun. Ah, <laughs> Tapi memang sesuai serak Ustaz Bagi orang takut sikit Bagi <laughs> orang takut sikit Jadi sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Tak capai seribu saya tak tahulah Seribu mata Jadi tolong kongsikan, sharekan Sebab kita nak sebutkan Ya yeah. Kenapa orang yang solat dia rasakan kadang-kadang dia rasa dia ditimpa ujian pelbagai ujian masalah sebenarnya yakinlah bahawa itulah bisikan syaitan yang nak menggoda sebab orang yang tak solat dia kata hmm ni geng aku ni hmm tak solat syaitan iblis tak solat mana ada syaitan, iblis uh, solat. Sebab tu dia kata, ni geng aku. Jadi kenapa aku nak pergi kacau dia? Sebab biarkan dia dalam hanyut dalam keadaan kelalaian. Tetapi orang-orang yang solat, dia akan kacau, dia akan goda, dia akan tarik. Dia akan suruh palingkan hati kita supaya tengok kepada mereka-mereka yang tak sujud. Kebahagiaan, uh, orang kata kemewahan, uh, kehebatan, uh, segala-galanya mereka dapat. Sedangkan itulah istilah yang digunakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah istilah yang saya sebutkan tadi al-istidraj. Hmm. Boleh tulis istidraj. Istidrajnya adalah satu uh, perkara yang mana dia dapat kenikmatan, kemewahan dan dia sangkakan kemewahan, kehebatan itu adalah datangnya daripada Allah sedangkan itu adalah kemurkaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Kerana dia tidak melakukan perintah Allah. Adapun yang mereka melakukan perintah Allah, Allah uji kerana kita kena faham dan kita kena tahu dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis yang dikeluarkan oleh Imam Ahmad di dalam musnadnya kata Nabi ad-dunya sijnul mukmin dunia ni merupakan penjara bagi orang mukmin wa jannatul kafir dan syurga bagi orang kafir. Dibahaskan oleh Imam Nawawi dia kata sebab apa penjara bagi orang mukmin ini? Kerana penjara syahwatnya nafsunya dipenjarakan. Sebab kita bukan boleh buat sesuka hati kita. Bukanlah bererti penjara ni kita kena jalan tu sampai tunduk langgar tiang. Tak. Sampai kena pakai baju koyak. Tak. Tetapi kita kena ikut peraturan Allah. Nak kaya, benar boleh. Abdul Rahman bin Auf, kaya. Uthman, kaya. Tetapi kena mengikut pat. Perintah Allah, panduan yang Allah berikan Jadi tidak salah kalau nak kaya, nak hebat, nak pakai kereta mewah, rumah rumah besar, kereta besar, bini besar Tak apa, Alhamdulillah Tapi kita kena ingat, kena semuanya ikut perintah Allah Sebab itu kata Imam Nawawi Imam Nawawi kata apa? Penjara bagi orang mukmin bererti apa? Nafsunya dikekang dan dalam hadis Nabi la yu'minu ahadakum hatta yakuna hawahu tab'an lima jitubi. Tidak beriman seseorang kamu itu sekiranya hawa nafsunya tidak mengikut apa yang diturunkan oleh Allah dan Rasul. Hmm. Jadi sebab itulah orang-orang yang kafir ini kadang-kadang dia rasa seronok sebab apa? Sebab dia tak perlu ikut panduan Islam. Yeah. Dia tak perlu ikut al-Quran, dia tak ikut sunnah. Dia langgar semua. Allah kata jangan zina, zina dia. Allah kata jangan uh, bermuamalat dengan riba, dia ambil riba. Allah kata jangan berjudi, makin kuat dia berjudi. Allah kata jangan mencuri, makin kuat dia mencuri. Allah kata jangan uh, orang kata rasuah, rasuah yang digunakan sebab tu kaya raya. Sebab tu sahabat-sahabat yang dirahmati Allah, ini adalah pukulan yang mana Allah ingatkan kepada kita, semoga kita menjadi saksi di hadapan Allah bahawa sesungguhnya kita menyaksikan apa yang telah diberikan baginda Nabi ke atas kita. Masya-Allah. Maknanya Ustaz jangan tengok orang lainlah. Betul. Orang lain tu punya rezeki-rezeki dia lah tapi tak tahu itu adalah istidraj ataupun tidak Ustaz. Eh? Maksudnya berkat ataupun istidraj. Tapi hari ini yang kita perlu belajar adalah diri kita sendiri. Betul. Kita tetap terus uh, menjadi orang yang taat kepada Allah Subhanahu Wa kadang-kadang ada juga orang bicara tentang solat je bukan hanya individu Ustaz. Dia kata kalau solat je mesti nak kena dengan jemaah. So mungkin kita nak kena tahu juga apa hikmahnya. Solat ini dia bukan hanyalah sekadar individu tetapi dia memerlukan satu kekuatan jemaah yang luar biasa agar mungkin ialah apa sebabnya diperintahkan untuk kita ini boleh bersolat secara berjemaah dan ganjaran-ganjaran yang ditawarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah. Dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana hadis ini bila kita solat berjemaah sentiasa diingatkan. Hadis yang dikeluarkan oleh Imamul Muslim di dalam sahihnya kata Nabi solatul jamaah afdal min salatil uh, al-fazzi bi sab'a wa ishrina darajah. Solat jemaah itu lebih baik, afdal, lebih baik daripada solat bersendirian. Markah dia berapa? 27 markah. Ada orang kata ustaz, sikit 27. <laughs> 27 tu angka kita dunia. Di sisi Allah, wallahu alam Allah melipat gandakan yang besar. Jangan nampak Contohnya Allah sebut di dalam uh, satu hadis uh, di dalam uh, seperti mana Nabi SAW sebut Uh, dalam hadis uh, tentang kerahmatan Allah. Uh, sesungguhnya Allah telah menciptakan rahmat ini mi'ata juz, seratus bahagian. Kita kata Allah, sikitnya Allah seratus. Fa'amsaka indahu tis'awa tis'ina juzah. Di sisi Allah ada sembilan puluh sembilan kerahmatan. Kasih sayang. Wa anzala fil ardi juz'a wahidah. Allah turunkan satu je. Tetapi satu tu kita berkasih sayang. Saya tak pernah kenal Ustaz Izmir sebelum ni. Tapi bila saya kenal Ya Allah Nak jadi sahabat dia Masya Allah Itu kasih sayang Allah tu Allah Suami isteri Kawan-kawan Sahabat andai Haiwan Ini semua Yang kita rasa kasih sayang Hasil satu je Berapa besar tengok tapi di sisi Allah ada 99. Sebab tu bila solat berjemaah ni Nabi sebut 27 ganjaran. Jangan ingat Allah Ustaz 27 ah. Hmm, sikit 27 di sisi Allah sangat besar Allah gunakan dan Allah berikan. Kemudian Uh, itu satu daripada segi pahala. Satu lagi, ada satu kajian daripada seorang pakar fizik. Ya. Yeah. Saya duk baca daripada universiti di uh, Eropah, Profesor John Herbert. Yeah. Dia menyatakan, dia buat kajian, orang barat ni subhanallah, mereka akan mengkaji setiap hadis Nabi. Yeah. Kita ialah kita beriman terus Tetapi kalau ada kajian itu lagi menguatkan kita Dia kaji, dia kata Kita ni tubuh badan kita ada positif dan negatif Charge yeah. Bila kita, biasa tak kita rasa lemah, kita rasa lemah. Bila dia kaji, orang yang solat, kenapa dia duduk dalam satu soft, rupa-rupanya bila kita belaga soft tu rapat-rapat tu, bukan kerana kita nak rapat-rapat, nak sending-sending dah. Tetapi, hikmahnya, apa yang dikaji oleh Prof John Herbert, seorang pakar fizik, dia kata, charge positif-negatif itu, akan dibahagi-bahagikan, kalau kita rasa ada lebih positif, yang ni negatif, dia akan... Charge dia Samakan. bagi sama kan oh, sure. Neutral kan Sebab tu lepas orang solat kita rasa apa? Semangat Semangat Solat jemaah Tu yang solat sendiri Lupa sana, lupa sini, lembek sana, semangat lembek sini sebab, paling semangat sekejap ha? Bila kita lepas jemaah kita rasa semangat Dan ini adalah faktanya Dan banyak lagi sebenarnya Bila kita solat berjemaah ini Kita akan menghormati, menghargai Orang yang berada di atas kita Kepimpinan bila imam rukuk Allahu akbar kita bombo ikut. Kalau imam salah, kita boleh mana-mana boleh maki imam. Ya. Kalau hari ni kita orang salah, kita maki macam-macam. Hmm. Tetapi dalam solat mana kita boleh? Apalah tak reti, tak cerdik, tak ada kita akan sebut subhanallah. Hmm. Maknanya sebaik-baik teguran adalah dengan mengingatkan kita kepada Allah. Hmm. Kemudian bukan itu saja, kita tengok dengan uh, satu kiblat. Kemudian dengan satu jemaah dengan satu uh, yang kita sembah iaitu Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Esa inilah pentingnya berjemaah dan akhirnya berjemaah ni sebab apa penting sebab merapatkan tali silaturahim. kita akan tengok sahabat kita kawan zaman baginda Rasulullah ada sahabat yang tak datang dicari ditanyanya kita hari ni tak datang hmm. Biarlah dia. Baguslah. Munafik <laughs> tu. kadang <laughs> Tu doh munafik tu, bukan boleh percaya. Nabi cari sahabat. Sebab apa? Rupanya ada masalah. Ha, jadi sebab itulah sahabat-sahabat yang dirahmati Allah berjemaah itu sangat-sangat penting untuk mendidik masyarakat kita dalam komuniti kebersamaan. Itulah kita jaga kita. Hmm. Ah ha, kan yang COVID sekarang ni dah meningkat yeah, ni. Yeah. Jadi kita sama-sama pakat-pakat kita mengetahui tentang hikmah solat berjemaah ni. Masya-Allah. Ustaz, kita nak raihkan sikit penonton-penonton kita di Facebook TV Al-Jannah ni ada penonton setia kita Ustaz Rosdin Samah. Baik. Ha, tuan Rosdin Samah ni dikatakan ustaz masih ada yang tidak solat dengan alasan dia langsung tidak khusyuk dalam solat dari awal hingga akhir solat dan terbayang pelbagai perkara yang tidak elok. Maknanya dia solat tu daripada awal takbiratul ihram sampai salam tu dia macam-macam macam saya sebut tadi lah. <laughs> ingat uh, kodok semua kan. <laughs> macam mana Ustaz? Bagaimana kaedah terbaik untuk santuni golongan ini supaya mereka ni tetap juga solat walaupun yalah tak dapat khusyuk ke, cara nak dapat khusyuk ke macam mana Ustaz? Baik, sahabat-sahabat yang -sahabat dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Uh, sebenarnya bila kita nak khusyuk ni dia adalah fokus. Khusyuk ni bukanlah bererti kita akan keluar dunia yang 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 ada ni dunia yang fana pergi ke planet marikh tidak <laughs> tidak kita solat tetap mengetahui yeah. cuma fokusnya kita sebab tu kadang-kadang kita kita baca apa yang yang dinyatakan oleh para alim ulama contohnya imamul bukhari pernah solat dalam keadaan dia solat tu ada sengat yang menyengat belakang dia hmm. tapi dia tak berganjak daripada solat wow. kenapa kerana kelazatan dia rasul sengat ni rasa tak dia rasa bukan tak rasa tetapi solat tu lebih lazat lagi. Lebih dia rasa menjiwai lagi. Sebab apa? Sebab dia dia di berhadapan dengan Allah yang maha pencipta. Dia rasa. Sebab tu kalau kita sampai ke tahap itu. Maka kita akan rasa solat ni lebih besar daripada segala-galanya. Sebab apa? Sebab solat itulah penghubung kita dengan Allah. Solat itulah yang menyebabkan seperti mana dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imamul Muslim tidak ada yang paling hampir antara Tuhannya dan hamba-Nya iaitu ketika mana dia sujud solat kita takkan sujud ketika mana saja-saja yeah. melainkan sujud syukur sujud tilawah tetapi solatlah yang mengajar kita tentang sujud secara konsisten. Mm. Sebab tu uh, saya nak uh, uh, nak beritahu bahawa kepada uh, uh, apa Rosdin Samah Encik Rosdin yeah. Samah kita uh, sebenarnya belajar solat ini kepada sahabat-sahabat kita yang mungkin Encik Rosdin Samah untuk nak menyampaikan soalan tu Sebenarnya solat ni sangat mudah. Izinkan saya ke papan putih, boleh? Ya, boleh. sila silalah se Ustaz. Sebab di sini ada formula. Sebab tu tolong kongsikan, share. Hmm. Share, kongsikan, like, jangan lupa. 800 dah Ustaz. 800? Nasih lagi. Eh. <laughs> Nasih lagi. Jadi saya nak pergi ke papan putih ya, sila, sebab se di papan putih ni kita nak tahu mengetahui tentang solat secara secara uh, orang kata teori yang sangat mudah. Hmm dan insyaallah kejap lagi kita akan tunjukkan praktikal daripada niat sampailah salam insyaallah. Baik. Uh, yang pertamanya uh, uh, yang nak nota ni boleh ke Telegram TV Al-Jirah. Assalamualaikum. Ada orang tanya Telegram apa Ustaz? Ada uh, nanti eh uh, producer akan pin kan di situ Aa, nanti insyaallah. Okay. Baik. Rukun dan sunat dalam solat. Ada orang yang mungkin Ustaz macam mana eh nak tahu rukun, sunat, uh, kemudian batal tak batal. Baik saya terangkan daripada satu persatu. Yang pertama, apa itu rukun? Rukun ialah perbuatan yang tidak boleh ditinggalkan langsung ketika dalam solat. Berapa rukun dia? Dia ada 13 rukun. 13 rukun. Maknanya dalam mazhab Imam Syafi'i 13 rukun ni wajib buat tak boleh ditinggalkan melainkan sekiranya terlupa. Itu pun dia kena Kalau dia ingat, dia kena buat Contohnya, dia terlupa Membaca Al-Fatihah Dalam rakaat pertama Dia baca doa iftitah Kemudian rakaat uh, itu pertama Dia baca doa iftitah, kemudian terus baca surah Bukan baca Al-Fatihah Kemudian rakaat kedua eh, Aku tak buat tadi Al-Fatihah Maka dia kena ulang Satu rakaat itu Jadi dia tak boleh ditinggalkan Kemudian yang kedua, sunnah yang disebut sunat ni apa dia sunat perbuatan yang dilakukan bagi menyempurnakannya ni untuk menyempurnakan solat dan ia terbahagi kepada dua tadi rukun perbuatan yang tak boleh tinggal kalau tak buat tak sah solat kita rukuk sujud kemudian niat kemudian duduk di antara itu semua rukun sunat dia adalah perbuatan yang untuk menyempurnakan solat kita nak bagi full mark, markah kita penuh jadi dia terbagi kepada dua satu sunat aba'at dinamakan ha, boleh sebut sama-sama sunat aba'at, satu lagi sunat hay'ah hay'ah ha, sunat aba'at ini adalah sunat yang dituntut dia perlu dilakukan dan sekiranya ditinggalkan sunat sahaja untuk melakukan sujud sahwi maknanya sunat aba'at siapa yang tak buat sunat untuk sujud sahwi Ha. dan dia sangat mudah dia ada pada kunut tahiyat awal dan tahiyat akhir tiga tu je sunat abaat ni tiga tempat je pada kunut maksudnya berdiri untuk doa kunut kemudian doa kunut tu sendiri selawat ke atas nabi dalam doa kunut dah tiga dah kemudian duduk tahiyat awal kemudian uh, membaca tahiyat awal itu dah uh, dah uh, dah lima dah. Kemudian selawat ke atas Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam di tahiyat uh, akhir itu dah enam. Maknanya sunat abaad ini sikit saja. Sekiranya dia tertinggal tak duduk tahiyat awal, maka dia sunat untuk sujud sahwi. Sujud sahwi tak wajib. Dan dia dilakukan sebelum daripada beri salam. Sebelum nak assalamualaikum warahmatullahi Sebelum tu Sujud sahwi Dua Dua kali sujud Kemudian yang kedua Sunat hayat Sunat Untuk dilakukan Dan sekiranya ditinggalkan Maka tidak perlu Untuk melakukan Sujud sahwi hmm. Jadi apa beza dia Aba'at Kalau tinggal Sunat untuk sujud sahwi Hayat Kalau ditinggalkan Tak perlu sujud sahwi Contohnya Membaca surah Selepas Al-Fatihah Takbir intiqalat Itu semua Allahu Akbar Itu semua Sunat hayat Baik sedikit saja lagi. Ya Khusyuk dalam solat yang uh, apa tuan Rosrin sama sebut tadi. Apa dia khusyuk dalam solat? Bukan pergi ke planet Marikh, tidak. Dia adalah tumpuan sepenuhnya dalam solat melalui hati dan anggota badan. Maknanya hati dia ditumpukan solat dan anggota badannya pula dia uh, tenang ketika mana melakukan solat. Dia tak adalah duduk-duduk solat garu sana. Ah ha, ni tak tenang nak khusyuk ni. Sana. Duduk main misai Tak ya, Main janggut <laughs> ha, kan? Betulkan telekung Tengok jam ha, Itu tak khusyuk Maknanya hati dan anggota je badan khusyuk Duduk fokus Diamkan anggota saya Diam Dan formula dia ha, Boleh snap Ni formula dia Satu, dua, tiga, empat, lima Ada lima Yang pertama dia sebut Tafahum Kena faham Nak khusyuk ni kena faham Alhamdulillahirrabbilalamin Dah 40 tahun baca Surah Al-Fatihah tak tahu makna dan maksud lagi. Jadi, segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Kalau kita faham, maknanya kita akan menghayati. Yeah. Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Dalam hati kita, kita rasa kebesaran Allah. Jadi, kita faham. Yang kedua, At-Ta'zim, membesarkan Allah. Maknanya, dalam solat kita besarkan Allah. Ya Allah, kau maha hebat, ya Allah. Kau maha kuasa, ya Allah. Sebab tu perkataan yang kita bila nak masuk dalam solat ni, takbiratul ihram tu, Allahu Akbar. Tidak ada yang lebih besar melainkan Allah. Sebab tu kita tinggalkan urusan dunia. Melainkan kita, kita datang untuk membesarkan Allah. Itu yang kedua. Yang ketiga adalah rasa al-khawfu, rasa takut. Takut ni bererti bila kita solat, kita risau. Kalau kita solat, Allah tak terima solat kita. Jadi, kita akan buat sungguh-sungguh. Macam juga orang pergi bekerja, boleh tak dia masuk pukul 10 pagi? Bos masuk pukul 8, dia kata, alah biar 10 pagi dia masuk. Tak boleh sebab dia tahu kalau dia buat macam tu Dia akan dibuang kerja, dia rasa takut Jadi macam saya juga, takut juga Kalau orang tak faham nanti, habislah TVJ tak panggil dah. oh, Tapi Alhamdulillah faham <laughs> Jadi Al-Khawfu rasa takut sebab tu kena study lebih hmm. Kemudian yang keempat Ar-Rajak Bukan rojak pesembok <laughs> Ar-rojak ni mengharap Dalam keadaan kita takut Jangan sampai buruk sangka pada Allah Habislah ya Allah kau akan terima solat Jangan dia mesti ada rojak ya Allah walaupun kurang aku harapkan pengharapan pergantungan kita kepada Allah dan yang kelima alhaya iaitu kena rasa malu ya Allah kau bagi aku nikmat tapi aku tak berapa nak syukur aku diberikan pelbagai tapi aku tak rasa apa yang aku buat ni kesempurnaan dalam solat rasa malu jadi solat kita akan jadi sempurna ini dipetik dalam kitab-kitab para alim ulama formula solat untuk kita khusyuk lima dan kefahaman tentang rukun dan sunat dalam dalam solat. Masya Allah. Ustaz, Ustaz bila terangkan macam ni, macam tu kan, bila nampak lagi, orang lagi faham, Ustaz, orang lagi ramai, Ustaz. 967 orang lah yang melihat kita, Ustaz. Tapi bukanlah kita nak kejar tu. Tapi kita nakkan supaya ramai lagi orang boleh faham Betul. berkaitan dengan apa yang kita terangkan. Dan uh, boleh tanya juga di Facebook TV Al-Jarah kita ini soalan-soalan yang kalau sempat kita akan cuba jawab juga dan kalau tak sempat kita ada hebahan kepada tuan-tuan yang sedang menonton ini khas untuk anda semua yang nak mendapatkan ilmu dan ulang kaji dengan lebih mendalam secara santai selepas sahaja tamat segmen Fekah pagi ini ustaz akan terus usahadi akan terus buat live TikTok Ha, Ustaz pun kaki TikTok tau je main-main. TikTok bersama kru Assalamualaikum untuk menjawab segala persoalan yang tidak sempat untuk jawab semasa live nanti. Dan jangan lupa follow TikTok kami TV Al-Hijrah itu Assalamualaikum TV Al-Hijrah. Dekat sana insyaAllah Ustaz akan cuba jawab mana soalan-soalan yang tidak sempat. InsyaAllah nanti sekejap lagi selepas daripada habis segmen Fekah ini. Dan kita banyak lagi soalan nak tanya pada Ustaz dan soalan-soalan penonton-penonton kita di uh, Facebook TV Al-Hijrah. Dan ada saya faham kan, ada demo sikit Ustaz nak buat. InsyaAllah. Semuanya selepas ini dalam Assalamualaikum Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Terima kasih kembali lagi dalam Assalamualaikum dan kita ucapkan terima kasih sekali lagi kepada anda yang masih lagi setia menonton kami dan saya sir. dan saya tahu ini adalah topik ataupun segmen yang dinanti-nantikan penonton-penonton TV Al-Jazeera berkaitan dengan fik lebih-lebih lagi fik solat ini kerana banyak memberikan manfaat kepada kita pada setiap hari insyaallah. Ada banyak lagi sahabat-sahabat kita yang menuliskan soalan di Facebook TV Al-Ijra dan juga Telegram. Assalamualaikum TV Al-Ijra. Boleh juga tulis soalan-soalan nanti insyaallah kita akan uh, kemukakan soalan-soalan tersebut. Kalau tak sempat sekejap lagi kita akan bawa ke uh, live TikTok bersama dengan Ustaz Hadi sekejap lagi. Dan kita nak raikan Ustaz uh, sahabat penonton kita di Facebook TV Al-Ijra juga Uh, penonton setia kita Hajah Ramnah Haji Rahmat hmm, Dia kata Ustaz Bagaimana kita nak tahu Solat kita selama ini Diterima oleh Allah Risau Kalau kita rasa Dah tunaikan solat Tapi di akhirat Kita dicampakkan ke neraka Sebab solat yang kita buat Allah tak terima Na'udzubillah Subhanallah Allah Betul juga Ustaz Sebab kita tak tahu Kita solat je Tapi kita tak tahu Allah terima ataupun tidak tapi Mungkin ada Petanda Petunjuk ke Ustaz Macam mana Ustaz silakan Allahuakbar Semoga Allah berikan kepada kita Kebaikan Kefahaman InsyaAllah Menyebabkan kalau saya tengok ni sebab dah uh, capai hampir satu ribu tadi Sebab nyanyi saya pun nak nyanyi sikit <tuk masalah> <tuk masalah> silakan, sik. <tuk masalah> Sambung, sambung sedikit Sebab dia berkaitan tentang uh, soalan tu tadi ya. di, Disebutkan oleh penyanyilah um, Minta maaf kalau tak sedap Dipukul di palu sehari-hari Barulah ia sedarkan diri Hidup di dunia tiada bererti akhirat di sana sangatlah rugi oh, tak boleh tak boleh tarik kaki, kan? kaki. saya kejut saya <laughs> mana dia minta maaf lah dia suara pagi ni dia jadi macam tu ya suara kalau lah. dalam tandas sedap lagi okay? dia bergema zat kan? <laughs> jadi sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah bila kita sebut tentang ialah uh, kita risau kita mati-mati tiba-tiba kita dipukul yeah. tak diterima seperti mana dalam soalan mm -hmm. macam mana kita nak tahu kita ni diterima ataupun tidak yang pertama sebab tu kita sebut formula tadi mesti ada perkataan arroja mm. mengharap dan kita sentiasa memperbaiki sebab Allah tahu kelemahan kita. Allah tahu tentang uh, kita punya keadaan. Jadi sebab itulah kita sentiasa kena usaha untuk belajar. Jangan putus asa. Yeah. Jangan rasa, "Eh, aku solat sempurna dah." Kita kena rasa mengharapkan tentang bantuan Allah, keredaan Allah, kerahmatan Allah. Itu kata para alim ulama. Yang kedua, kalau kita nak tahu solat kita diterima ataupun tidak ini, kita akan sentiasa melakukannya kita akan rasa sentiasa dipanggil oleh Allah dan kita akan rasa ringan tubuh badan untuk melakukan itu tanda-tanda kata para alim ulama iaitu kebaikan dia akan terus dengan kebaikan dan terus dengan kebaikan sehingga dia meninggal dunia maka itulah tanda ibadahnya diterima oleh Allah sebab dia tidak akan tinggalkan ibadah itu ini salah satu tanda yang sangat besar yang ditulis oleh para alim ulama khususnya Imam Ghazali telah menyatakan bahawa tanda sesuatu amalan itu dia diterima iaitu dia akan sentiasa melakukan amalan itu tanpa ia berhenti. Jadi sebab apa? Sebab bila dia berdasarkan hadi, bila dia dekat dengan Allah, maka Allah lebih dekat dengan dia. Allah panggil dia Allah suka dan Allah kejutkan dia. Kadang-kadang kita rasa letih tapi kita boleh bangun malam. Ya. Sebab apa? Sebab Allah rindu dan Allah panggil dengan panggilan yang kita tahu dan kita sedar kita bangun dan kita dekatkan diri kepada Allah. Sebab itulah itu antara tanda-tanda yang disebutkan oleh para alim ulama. Masya-Allah. Jadi jadi benda tu sebenarnya adalah perkara yang perlu kita muhasabah zat eh selepas kita solat akan ada kesan daripada apa Betul. yang kita buat sesuatu ibadat tu ustaz ada satu orang sahabat kita di di TV Al-Jarah ni Facebook TV Al-Jarah Muhammad K Fahmi dia mungkin keliru sikit zat dia kata assalamualaikum ustaz Dr Hadi maaf saya nak kan kepastian dari ustaz Hadi bab selawat tahiyat akhir tadi saya ada dengar ustaz Hadi sebut sebagai sunat abad. saya nak kan kepastian sebab apa yang saya belajar selawat dalam tahiyat akhir itu adalah dalam rukun 13 atau Ustaz Adi maksudkan bacaan selawat dalam tahiyat awal. Kalau yang itu saya pernah dengar sebagai sunat bacaan selawat dalam tahiyat awal. Mohon penjelasan sebab saya harap tak ada yang keliru bab rukun ini sebab kita nak semua solat kita diterima Allah. Amin. Allah amin. Baik. Uh, selawat uh, atas uh, tahiyat yang disebut sebagai tahiyat uh, abad dan hayat ni. Kalau abad ini selawat di akhir solat iaitu tahiyat akhir adalah selawat ke atas keluarga Nabi. Selawat ke atas Nabi ni rukun. Okay. Kalau tahiyat akhir. Ada pun selawat ke atas Nabi ketika mana uh, tahiyat awal adalah sunat uh, Aba'at. Ad. Okay. Jadi rukun dia ada 13. Hmm. Bila kita sebut rukun yang antaranya selawat ke atas Nabi SAW ketika mana tahiyat akhir. Hmm. Kalau selawat ke atas keluarga Nabi... Ketika mana tahiyat akhir adalah sunat abad ad. hmm. ha, Itu antara mungkin tak sebut keluarga tadi Jadi, ha. Ha, Dia tambah keluarga je Jadi memang betul Kalau selawat kepada keluarga Nabi Itu adalah sunat abad ad. Selawat ke atas Nabi Pada tahiyat akhir merupakan rukun Terima kasih kerana ingatkan Ya betul Aku keliru saya Tahiyat akhir dal Dalam tahiyat akhir selawat atas Nabi rukun Betul. Keluarga Nabi, sunat ba'at. Betul. Di tahiyat awal itu, ke selawat atas Nabi itu adalah sunat ba'at. Ad. Betul. Ha, saya ingat tak ada keliru lah uh, kepada Muhammad K. Fahmi. Ustaz, demo Ustaz. Baik. Kita nak tahu juga signifikan kenapa berlakunya takbir, kenapa rukuk, sujud dan yang lain-lain silakan. Baik, bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah kita akan melakukan uh, demo uh, mengenai tentang uh, solat daripada awal sampailah habis insyaAllah. Uh, semoga dengan kita berdemo itu kita nampak apa yang perlu kita lakukan dan apa yang tidak perlu kita lakukan. Yeah. Okay. Jadi yang pertamanya bila kita solat ni semua orang tahu tentang solat. Mm -hmm. Cuma ada perkara-perkara yang kita mungkin kena uh, adjust balik. Mm -hmm. Contohlah bila kita nak bagi salam, ada orang bagi salam assalamualaikum. Assalam paling assalamualaikum warahmatullahi. Ha uh, kan? Dia perkataan assalam tu mesti kita menghadap kiblat dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hmm. Ini disebutkan dalam kitab. Jadi sebab tu kita akan lihat daripada uh, awal sampai habis. Okey, yang pertama kita bermula dengan niat. Tu rukun yang pertama, niat. Rukun ada 13, yang pertama kita bermula dengan niat. Uh, sebelum daripada niat itu sudah pasti berdiri tegak itu juga menjadi rukun lah berdiri tegak. Kalau orang yang uzur dia kena dalam keadaan tak boleh berdiri dia duduk. Uh, kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, solatlah kamu dalam keadaan berdiri. Failam tashtatay, fakaidan, failam tashtatay alajam, falaajam. Solatlah dalam keadaan berdiri. Tapi kalau kamu tak mampu dalam keadaan duduk, tak mampu dalam keadaan berbaring. Jadi orang yang solat yang mampu dia rukun yang pertama dia kena berdiri. Ni rukun pertama berdiri. Rukun yang kedua dia niat. Niat ini kita dah sebut secara ringkas dia mesti ada tiga yang wajib. Usolli fardha subhi cukup. Yang ustaz yang uh, uh, uh rakaataini ma'muman lillahi taala itu semua sunat. Sebab usolli itu yang membezakan antara uh, antara Ibadat dengan adat. saja aku solat. Wah, bukan kita nak exercise. Kemudian fardu. Membezakan antara sunat dengan kefarduan. Kemudian subuh. Membezakan waktu apa yang kita nak solat. Jadi dia mesti lintasan hati. Kalau kita lafaz, tidak jadi masalah. Lafaz membantu hati. Tetapi bila kita nak niat. Ketika mana takbiratul ihram. Takbiratul ihram ketika mana menyebut. Allahu Akbar. Dan mengangkat tangan ini sunnah. Okay. dinamakan sunnah hai'ah. Hmm. Ha, sunnah yang tak perlu sujud sawi. Kalau tak angkat pun tak apa. Allahu Akbar. Contoh. Hmm. Boleh tak? Ya, tak, sujud, eh? tak, angkat. tak angkat. Boleh tak? Boleh. Boleh. Tetapi dalam mazhab syafi'i, meraihkan mendapat pahala yang banyak. Iaitu Allah. Allah ni rukun. Hmm. Sebab takbiratul ihram tu Allahu Akbar tu rukun. Jadi Allah ni sunnah. Angkat ni sunnah. Allah waktu tu niat. Hmm. Aku solat fardu zuhur. Cukup. Kalau panjang dia yang tu yang lama. Allah saja aku solat fardu zuhur empat rakaat. Ha, Kadang-kadang ada yang dia Allah Allah. Ha, dia empat lima kali. Sebab apa? Saja aku solat fardu zuhur ni Allah Allah zuhur ke asar. Hmm, zuhur. Allah empat ke lima empat <laughs> makmum ke imam ah oh, makmum ah jamak lagi panjang sat kan? ah ha, jamak lagi panjang jadi Allah... Tunai ke kredit? <laughs> dia, dia jadi panjang. Sebab tu... Sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah. Niat ni senang. Sebab semalam pun ada tanya ustaz. Susahlah niat. Senang. Time kita derma... Datang kotak derma tu... Hmm. Kita masuk. Eh, bila pula niat? <laughs> tak ada lagi orang. Ramah. Eh, buat apa niat? Saja aku infak... 5 ringgit untuk diriku, untuk ayahku sebut nama. <laughs> tak ada kita bagi untuk ahli keluarga kita. Dah masuk kan? Jadi sebenarnya niat ni senang. Lintaskan saja. Lintasan dalam hati kita. Allahu Akbar. Meletakkan tangan ini sunnah hai'ah. Hmm. Ni sunnah hai'ah. Dan dalam mazhab syafi'i sunnahnya kita meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri dan di atas sedikit pusat. Hmm. Ha, ni pusat. Jangan ikut pusat saya. Ustaz, ukur Pusat masing-masing lah. Masing -masing lah. ha, kalau pusat saya di sini, jadi di atas sedikit pusat, kita meletakkan. Kemudian, uh, rukunnya lepas kita ni, uh, kita membaca Al-Fatihah. Hmm. Tapi sebelum membaca Al-Fatihah, kita membaca doa iftitah. Hmm. Membaca doa iftitah adalah sunnah yang disebut sebagai sunnah hai'ah tadi. Hmm. Jadi, Sunah Hay'ah ni kalau kita buat kita dapatlah dan bila kita Allahu Akbar perlu tak kita sebut Bismillahirrahmanirrahim Auzubillahiminasyaitanirrajim kata ulama tak perlu yeah. terus je doa iftitah Allahu Akbar Alhamdulillah. jadi kita terus terus uh, membaca doa iftitah tanpa membaca isti'azah, iaitu Auzubillahiminasyaitanirajim ataupun basmalah Bismillahirrahmanirrahim okay jadi kita dah solat kemudian Walladzallin Amin Kemudian sunnah kita membaca surah. Hmm. Sunnah itu adalah sunnah apa? Sunnah hai'ah. Ustaz, saya tak nak baca. Hmm. Kita Lewat. ah, kita very late, dia kata. <laughs> Sangat dah. Jadi saya nak rukuk, boleh? Kurang pahala. Okay. Jadi kita baca surah. Bacalah surah yang pendek pun tak apa. Tetapi kata ulama makruh kalau kita... Bismillahirrahmanirrahim Alif Lam Mim Allahu Akbar memang tu surah tapi tak dibenarkan. Kata ulama dia mestilah membawa satu makna yang faham. Ha. yang jelas. Paling kurang kata ulama tiga ayat. Disebabkan dalam al-Quran ni ulama sebut dalam al-Quran surah yang paling pendek ada tiga surah. Dan paling pendek tiga ayat. Ha. contohnya surah apa? Surah Al-Kawthar. Inna a'tayna kal -kawthar. Ada berapa ayat? Tiga ayat. Jadi bila tiga ayat, maka kata ulama minimum untuk kita baca, kalau boleh, tiga ayat. Dalam solat. Itu panduan. Tapi kalau nak baca satu ayat, contoh dalam surah Al-Baqarah ada satu. Satu page. Ha, tidak jadi masalah. Yang penting membawa maksud dan makna yang jelas. Okay. Kemudian bila kita dah dah begini, dah baca surah, kemudian kita nak rukuk. Allah angkat tangan ni sunnah. Angkat ni sunnah Allahu Akbar Rukuk ni rukun Bila kita rukuk ha, Yang ni kena, kita kena, kena faham Rukuk bersama dengan Tomak Ninah yeah. Apa maksud Tomak Ninah? Ulama membahagikan dua Yang pertama berhenti segala anggota badan yeah. Maknanya berhenti anggota badan macam ni kita dah berhenti nampak? Hmm. Yeah. dia tak boleh macam ni Allah ha, Ni tak Tomak Ninah Sebab kita tak berhenti lagi oh, okay. ha, kan? Contoh kita berhenti Ni berhenti Berhenti seketika Ustaz. Seketika berhenti seluruh anggota badan hmm. dan ada dannya. Ada Kadar dia berapa kadar? Sekali tasbih. Hmm. Sekali tasbih maknanya 3 saat ke 5 saat. Ha, seketika itu kadarnya 3 saat. Jangan kira satu, dua, tiga. Tasbih lah, maksud tasbih. Dia lurus. Ya? Ha, Subhanallah. <coughs> Uh, A'la wa bihamdi kan Contohnya kan hmm. uh, Azimi wa bihamdi ha, Contoh kita ni hmm. Sekurang-kurangnya 3 saat lah tu Sekurang-kurangnya uh, 3 saat, tiga saat. Ya, Jadi kita tasbih Kadang minta maaf tertukar Tasbih sujud Tasbih rukuk. Kena solat <laughs> baru ingat balik Kadang dia tertukar kan Jadi itu kena tomak nina Maknanya Kita kena berhenti Seluruh anggota badan Kenapa? Kerana ini juga Perlu faham Bila kita masuk dengan imam Kadang-kadang kita lambat yeah. Tengok-tengok imam tengah rukuk ah. Hmm. Kita kita masuk. Allah Imam imam dah bangun, kita ingat kita dan. Rupanya kita tak dan sebab kita tak dapat berhenti seketika bersama dengan imam. Hmm. Seketika itu pergerakan kita semuanya berhenti. Macam mana nak tahu dapat tak dapat, dapat, dapat kalau duduk jauh belakang tu? Uh, sebab tu kalau dia duduk jauh, dia kena tahu imam Maknanya dia kena tahu bila imam Allah tu dia dah tak sempat dah. Oh, takbir tu lah. Takbir tu. Hmm. Maknanya bila imam, imam tak kena Allah tak. Dia Allah ha. akbar. Ha. Il imam pun kena ada ilmu Zat. Imam pun ada. Dia, Allah dia bangun. Okay. Kemudian uh, satu lagi. Uh, bila dah tidak. Sami Allahu liman hamidah rabbana walaka. Okay. Bersama dengan Tok Mak Ninah. Okay. Tomak Ninah ni, dia ada empat tempat. Hmm. Yang pertama, rukok. Yang kedua, iaktidal. Hmm. Sami Allahu liman hamidah rabbana walaka bersama dengan Tomak Nina. Kemudian sujud bersama dengan Tomak Nina dan duduk di antara dua sujud bersama dengan Tomak Nina empat tempat tu. Hmm. Jadi kata ulama contohnya uh, sujud lepas ada i'tidal sujud. Sujud dia mesti ada uh, tujuh anggota. Uh, ada tujuh tujuh anggota. Apa dia anggota dia? Okey, boleh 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 fokus ah. Eh? Okay, contoh eh. Hmm. Dahi, dua tapak tangan, ya. dua lutut, empat lima. dan dua hujung kaki ni. Hujung tak. kaki minta maaf saya membelakangi boleh? Uh, membelakangi boleh, saya, minta maaf lah ni tak nak. Masalah, ha. Saya. Dah kita dah satu kes, saya tunjuk je saya. Oh, tunjuk. Terima kasih. Jadi, bila kita membelakangi, kita sujud, kita sujud Ya. Yeah. Ujung kaki ni mesti menghadap kiblat ni, hujung kaki ni. Hmm. Mesti menghadap kiblat. Dia tak boleh minta maaf eh kalau saya buat aksi yang uh, melampau, Minta maaf. Dia tak boleh sujud kaki angkat. Ha? Oh tu lain, itu macam. Oh. <laughs> Mana pak? Dia bab saya je saya boleh buat macam tu. Jangan buat benda lain. Minta maaf. Hai. Nak tunjuk dia tak boleh kaki terangkat okay. ataupun kaki angkat sebelah. Huh? Dia mesti begini. Maknanya dua-dua kena cecah. Dua-dua kena cecah dan dilipatkan sedikit. Oh, okey. Dan dia tak boleh begini. Ha, yang kalau tak lipat tu, Ustaz. Ha, ni ni tak lipat ni macam, macam tak ni. Tak boleh. Macam tu tak boleh, Ustaz. Tak boleh. Tak sah sujudnya sebab dia kena lipatkan sedikit kakinya. Maknanya kaki hujung kaki kena menghadap kiblat. Jari-jari tu. Jari-jari ni sahaja. oh, saja. Okey. Ha, sebab tu kena hati-hati. Kalau ada orang yang dicacakkan dan ke belakang tu tak tak salah dah. Ha dia kena macam ni begini. Ha kalau ada macam ni dia tak dia tak boleh. Dia kena begini. Itu sebab rukun sujud. Ha. Hmm. Maknanya menyentuh hujung kaki dan menghadap sedikit ke arah kiblat. Ha. Hmm. Hmm. Ha. Dia mesti ke arah kiblat. Dia ada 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 khilaf ke ustaz? Pasal pasal kita tengok kalau orang-orang yang asing ni kan dia uh -huh. banyak macam tu juga dia uh -huh. punya sembahyang. Dia begini. kalau Kadang-kadang kita tak kita nampak macam dia cucuk tapi kadang-kadang dia ada sedikit. Nampak? Ada sedikit oh, je tu. Oh, sedikit. Sedikit dah cukup. Sedikit maknanya Ujung kaki kita ni sedikit menghadap kiblat dah cukup. Hmm. Dia tak semestinya kita tekan. Semua. Ha -ha. Tetapi jangan sampai tak menghadap kiblat langsung dan tak kena hujung kaki. Okey. Okey, itu sujud dan sujud ni bila kita nak sempurnakan paling sempurna adalah ketika mana hidung menyentuh lantai okey tetapi ia sebagai sunat saja oh, hidung ni ha dia kepala ni yang uh, syarat menjadi sah. syarat sah sujud tetapi hidung menyempurnakan contoh boleh fokus eh nanti saya sujud tengok eh bila saya sujud hidung tak kena eh. tapi kalau kita kenakan hidung tekan sedikit maka dia akan menyempurnakan solat okey jadi kalau hidung saya, Hidung saya tak panjang, tak panjang macam Ustaz Contoh <laughs> Saya tekan-tekan tak boleh Ustaz Tak apa jangan kecil hati <laughs> Yang penting dahi Yang tak kena tak apa lah ha, Yang tak kena tak apa Itu nak menyempurnakan saja Supaya dahi kita betul-betul kena di tempat sujud Dan satu lagi Bila sujud Yang saya pernah sebutkan Dalam mu'atamat dalam mazhab syafi'i Jangan ada lapid okay. Yang bergerak bersama dengan kita Contohnya ni maaflah. Saya gunakan maaflah, ni Bila saya sujud saya letakkan ni di atas tempat saya sujud. Oh tak sah sah eh? Bila meletakkan tak sah. Ah. Sebab apa? Sebab dia bergerak dengan kita ni. Okey. Dia bergerak sekali. Kalau kita buka kita letak macam sejadah ni dia tak bergerak. Tak adalah sejadah ni saya bangun dia naik. Uh -huh. Maknanya dia tetap statik kat situ. Uh -huh. Kalau saya sujud atas sejadah, saya sujud atas mafla ni yang saya letakkan yang tak bergerak dengan saya, maka tak ada masalah. Tapi kalau yang bergerak macam ni bergerak dengan saya kan? Yeah. Maknanya saya bangun dia gerak kan? Mm -hmm. Ikut saya. Jadi kalau saya lapik orang pun selalu buat. Ha, terlekung Ustaz. Zab, terlekung. Tak sah. Oh. Dalam mazhab syafi'i. Kalau mazhab lain zat, mazhab lain itu mazhab lainlah. Mazhab Abu Hanifah sah. Okay. Sebab ada sahabat ketika mana panas dia meletakkan tangan dia ni di atas di atas dahi. Oh. Sebab terlampau panas. Itu dalam mazhab pandangan mazhab Tetapi kita di Malaysia bermazhabkan mazhab syafi'i Dan dalam muktamat mazhab syafi'i Maka tak boleh Yang, yang bergerak, bergerak dengan ya. kita ha, Begini Kita lapit Kemudian kita sujud Kalau maka, macam kopiah tu Ustaz Kopiah Kadang ada orang pakai kopiah sampai ke sini Ustaz okay. ni saya tunjuk Kebetulan saya pakai kopiah ni Kalau kopiah ni kita pakai Dia kena sebahagian dah cukup Masya Allah ni 1.5 macam ni Ustaz <laughs> Sebahagian dah cukup Tapi kalau dia tutup macam ni ah. Hmm, ah macam yang ya, macam yang ada tu ditutup jadi bersujud. Ha ah, memang tak sah. Jadi dahi dia tak dapat saya. Ha ah, dahi dia tak dapat tapi oh. kalau dia dapat sebahagian daripada dahi dah sudah mencukupi. Macam saya ni dahi saya luas sikit atas ni lagi. Hmm. Tapi bila saya pakai kopiah sampai sini tetapi dia dah kena Sebab sebahagian dahi. daripada dahi dalam mazhab Syafi'i telah dikira dia sebagai sah. Semua, saya. Bukan semua dahi. Ha ah, jadi Sebab dia telah sah. Hmm. Baik. Ha ah, itu sujud dan sujud mesti ada tuma'ninah. Kemudian selepas itu duduk di antara dua sujud. Uh, duduk di antara dua sujud begini membaca uh, uh, membaca inilah rabbifli uh, warhamni yang biasa kita baca. Kemudian kita sujud kali kedua. Okey. Dan ringkaskannya dah dah rakaat pertama. Ada orang kata, "Ustaz, tadi rokaan pertama ustaz kata kalau Al-Fatihah tu tak dibaca, adakah rokaan itu dah, tak dikira?" Contoh eh, contoh ini contoh. Saya duduk sini tengah-tengah duduk. Eh Rakaat pertama tadi saya tak baca al-Fatihah. Hmm. Jadi seluruh rakaat itu tak dikira. Masya-Allah. Dikira sebagai apa? Dia adalah rakaat yang ke kedua eh, pertamalah yang mana rakaat yang kedua itu tidak tak jadi, hmm. dia teruskan solat. Bila dia nak bagi salam, dia kena bangkit satu lagi rakaat kerana rakaat yang pertama tu rosak. Hmm. Mana yang kedua, tiga, empat tu? Dia kena buatlah. Maknanya begini eh. Okey, dia dia ni rokat pertama dia dah selesai okay. Kemudian ni dia dah selesai sujud Rokat kedua dia bangun Allah Contoh bangun rokat kedua Tiba-tiba dalam rokat kedua Dia teringat rokat pertama dia tak buat rukun Yang mana rukun Al-Fatihah hmm. Jadi dia kena gantikan rukun itu okay. Kemudian persoalan dia akan datang Ustaz Tahiyat uh, awal macam mana? Hmm. Sebab saya ni rokat kedua jadi rokaat kedua itu Dia dijadikan rokaat pertama Sebab tadi dia dah teringat hmm. Kalau dia, dia teringat pada ketika rokaat ketiga Tak apalah hmm. Ataupun rokaat keempat Tetapi sekiranya Saya bagi supaya jelas Saya bangun ni Tadi saya dah bangun Allah Akbar Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Lepas tu saya teringat eh, Rokaat pertama tak baca Al-Fatihah hmm. Maknanya rokaat keseluruhan tu terbatal okay. Jadi saya teruskan Saya teruskan Dianggap ini adalah rokaat pertama Saya pun dah habis Patutnya tahiyat awal betul tak? Okay. Disebabkan rokaat pertama tu batal Ni pandangan ulama Kita jadikan ia sebagai rokaat pertama Sebab dah teringat ketika mana Kita sedar pada rokaat yang kedua Jadi Maknanya seakan-akan Kita tak perlu buat uh, tahiyat awal Tetapi kita hanya buat uh, rokaat pertama Yang gantikan tadi Kemudian dah naik rokaat kedua Barulah kita buat tahiyat awal kalau tak jelas nanti boleh boleh komen uh, tak jelas saya akan ulang hmm. sekali hmm. lagi. Baik. Uh, kemudian uh, kalau sekiranya sekiranya uh, kita uh, dah rakaat yang keempat. Hmm. Bau ingat tengah-tengah tahiyat ni bau ingat tak baca al-Fatihah ataupun mana-mana rukun. Maka kita kena bangun. Ah ha, bangunlah hmm. Allahu akbar. Ha, kita bangun. Kemudian apa kita buat? Kita buatlah seluruh rukun tu. Hmm. Kemudian bila sampai Tahiyat. Adakah kena baca tahiyat? Tadi dah baca tahiyat. Sebelum nak bagi salam, teringat. Ada rukun yang rosak. Mungkin Al-Fatihah kita tak baca. Contoh. Jadi apa kita kena buat? Kita baca sampai habis. Kemudian tahiyat akhir tadi saya sebut ke apa? Saya sebut bila rukun tadi rosak dan kita buat, kena buat semula tahiyat dia tu. Bukan dia kira tahiyat yang kita dah guna tu dah. Sebab itulah rokaan yang keempat kita. Baik, kaedah dia senang. Setiap rukun Didatangkan pada tempatnya hmm. Kalau rukun eh, eh, Rukaat itu rukaat keempat Walaupun tadi rukaat Patutnya kita dah buat rukaat keempat Rupanya kita Rosak rukaat yang pertama Tak baca Al-Fatihah hmm. Maka kita bawa tiga rukaat lah okay. Sebab rukaat yang pertama ni Tak sah Jadi rukaat patutnya Kalau kita nampak macam ada empat dah Tapi yang ni tak sah sebab yang pertama tu Sebab yang pertama tu Tetapi kita dah tahiyat ni Baru ingat Dah tahiyat dah Kita kena bangun Kena buat semua Seakan-akan rokaat tu adalah rokaat yang keempat But, Mana Tambah satu rokaat lagi lah Tambah maksudnya. satu rokaat okay. Dan sebelum bagi salam tu Baca tahiyat lah hmm. Baca tahiyat Kaedah dia Datangkan rukun pada tempatnya hmm. Maksudnya kalau rokaat keempat Ada tahiyat akhir tak? Ada Ada kena buat lah okay. Kalau rokaat kedua Ada tahiyat awal tak? Ada Kena buat lah tahiyat awal Pada tempatnya sebab tu kalau subuh orang datang pada rokaan yang terakhir Dia imam dah tengah baca tahiyat Adakah dia tak perlu baca tahiyat, uh, tahiyat? Kena bacalah Sebab bila dah rokaan kedua dia kena baca Maghrib contohnya maghrib Dia masuk-masuk orang tengah tahiyat awal Jadi dia masuk Dia buat tahiyat awal Kemudian lepas daripada tu tahiyat akhir Kemudian dia pun ada tak? Tiga kali dia tahiyat. Tiga kali tahiyat. Sebab tahiyat akhir yang ujung tu adalah tempatnya. Maka dia kena datang kan? Macam kunut juga Ustaz. Subuh tu kan? Macam dia datang masa rokat yang kedua. Betul. Dia kunut dengan imam. Exactly. Wow. Oh. Oh. Naik kan. <laughs> lagi markah macam Ustaz. <laughs> Jadi bila kunut itu, contohlah kunut. Dia dah kunut tadi. Ha. Takkan tak ayat boleh-boleh baca? Kena datangkan pada tempatnya. Maksudnya dia nak naik balik itu masbuk tu. Ha. Dia kena kunut sekali lagi. Kunut sekali lagi. Okay. Ha. Bukan dah kira tadi dah kunut, tak payah kunut. Jadi itu. Kemudian bagi salam. Dah secara ringkanya. Nak bagi salam? Jangan. Assalamualaikum. Assalam tu dah sini. Dia. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalam mengadap kiblat dulu. Hmm. Sunahnya. Assalamualaikum warahmatullahi. Jangan. Assalamualaikum warahmatullahi. Kalau buat macam tu Ustaz. Adakah batal? Tak batal. Tapi tak menepati sunnah. Hmm. Dan sedikit lagi Ustaz. Dalam uh, tak sampai satu minit. Ya silap. Duduk. Uh, yang boleh kita buat ada tiga cara duduk. Uh -huh. Yang pertama kalau duduk uh, duduk di antara dua sujud dia boleh duduk begini. Kalau dia tak boleh duduk iftirash. Ini duduk iftirash. Uh Ini -huh. duduk ketika bila zat? Duduk tahyat uh, awal, oh, awal. Okay. ataupun duduk di antara dua sujud. Okay. Ni iftirash. Ataupun dia duduk al iq al iq, al iq al iqa, dia sebut ni begini. Uh -huh. Ha ni duduk Nama ni dia rapat dia, dia, ha, dia duduk begini sebab sakit kaki kan. Uh -huh. ha, mungkin dia begini. Tapi kalau sekiranya tahiyat akhir, jangan buat macam ni. Bukan sunnah. Tahiyat akhir tak sunnah. Okay. Dia tahiyat awal ataupun duduk di antara dua sujud je sunnah. Hmm. Begini. Tapi kalau tahiyat akhir, begini. Duduk disebut tawaruk. Tawaruk ni duduk begini. Hmm. Kalau dibolehkan, kalau dia boleh, tak boleh Ustaz. Saya kena duduk macam ni. Ni duduk iftirah. Duduk hmm. tahiyat akhir, dua cara saja Menepati sunnah. Satu, begini ataupun begini. Okey. Tapi selain daripada tu duduk di antara dua sujud dia boleh tiga. Satu macam ni. Mm -mm. Satu begini. Satu lagi begini. Hmm. Okey jelas. Okey jelas. Ini pun ada juga Ustaz. Kita tengok. Jadi duduk yang macam tiga itu tadi yang saya duduk macam ni hanya duduk di antara dua sujud ataupun duduk tahiyat awal. Mm. Adapun tahiyat akhir dia kena duduk dua tadi sama ada duduk seperti tahiyat awal ataupun duduk seperti tahiyat akhir. Hmm. Kalau duduk macam ni ustaz tak menepati sunnah bukan kata batal, tak menepati sunnah hmm. Duduk Anak macam ni tak. pada duduk di antara dua sujud saja. Okey, masya-Allah. Jelas ustaz kita punya penerangan pagi ni. Ini juga dipanggil sebagai murajaah ustaz, ulang kaji. <laughs> tapi kita banyak lagi soalan kita nak ajukan kepada ustaz Hadi tapi kita nak berhenti rehat seketika insya-Allah kembali selepas ini dalam Assalamualaikum. Baik, Alhamdulillah. Terima kasih sekali lagi kepada anda yang setia menonton kami di TV Al-Jera. Alhamdulillah. Semakin ramai orang tengok kita di Facebook TV Al-Jera dan juga kepada penonton yang berada di hadapan kaca TV. Terima kasih kita ucapkan sekali lagi. Tanpa anda, siapalah kita semua insyaAllah. Kan? Dan hari ini kita dah berbicara berkaitan dengan ulang kaji berkaitan dengan solat. Kita nak raikan juga penonton-penonton kita di Facebook TV Al-Jera. Iaitulah Adnan Bakir. Dia kata, Assalamualaikum Ustaz. Isteri saya keliru tentang pergerakan telekong jika terlapik tangan ketika sujud. Baru ni Ustaz mengajar katanya sah kalau tapak tangan kita terlapik dengan telekong ha, Itu satu soalan Ustaz. Dan soalan kedua, live daripada penonton kita di studio ni. Ada juga soalan tadi. Dia kata kalau kaki kita tak apa panggil apa tu? Tak eh, lipat. Tak lipat. Ha, tak lipat adakah sah ataupun tidak Ustaz? Silakan. Baik. Uh, secara ringkasnya disebabkan waktu yang mencemburui kita. InsyaAllah saya rasa minggu depan pun kita akan ada sambungan kesalahan-kesalahan dalam solat. Uh, tetapi secara ringkasnya, yang pertamanya uh, untuk uh, wanita ataupun lelaki Yang paling penting dalam mazhab syafi'i, jangan menutupi dahi kita hmm. Ada juga tanyaan daripada Encik Badrun Syafi'i, dia kata Ustaz, imam, kabel, kabel, uh, apa, wire, wire tu, kadang-kadang oh, dia main. ada Sekiranya dia terkena kabel uh -huh. Dan uh, kabel itu dia sujud betul-betul atas kabel, tak kena langsung ke atas tanah, hmm. maka tak sah lah. Hmm. Kalau contohlah kabel tu besar ke apa contohlah kan, dia sujud atas sebab kabel tu bergerak dengan dia. Okay. Tetapi kalau dia sujud, kena sebahagian dahi, walaupun ada kabel, macam contoh rambut, sedikit kena bagi laki kan. Hmm. Kena sedikit, tetapi sebahagian dah kena, dah sah. Hmm. Dia kena sebahagian dah sah, bukanlah keseluruhan. Kalau keseluruhan lagi bagus, lagi sempurna. Adapun wanita, sekiranya dia solat yang kena adalah pada dahi. Tangan ni tak apa, tak perlu saya nak macam ni lutut. Tangan kita nak pergi selak dulu. <laughs> jadi lutut pakai ni tak apa, Stokin Saya pakai stokin tidak jadi masalah. Dan adapun yang perempuan kalau tapak tangan kena pada terlekung tak apa. Yang paling penting dahi saja. Yang ulama sebut dahi. Ni tidak jadi masalah. Baik untuk yang uh, tadi tahiyat okey saya tunjuk sedikit tahiyat ni saya membelakangi kamera minta maaf ada orang kata dia tak boleh lipat macam ni ini lipat ni ni lipat ni sunnah ni ni sunnah lipat sedikit begini sunnah uh -huh. ni tahiyat awal ataupun tahiyat akhir dia macam ni juga ni lipat sedikit ni ni lipat ni saya tunjuk ni sunnah uh -uh. tapi sekiranya dia begini ustaz uh. ataupun dia begini Adakah uh, tahiyat dia sah? Ya, sah tapi tak menepati sunnah. Macam ni tak dapat sunnah. Okey. Macam ni tak dapat sunnah. Hmm. Yang sunnah begini. Walaupun sedikit saja macam ni menepati sunnah, walaupun sedikit yang kena. Hmm. Jadi kalau dia tak boleh usah-usahkanlah. Ha, untuk hmm. nak dapat sunnah sikit-sikit pun mampu, tak apa, sekadar mampu. Tapi kalau kaki sakit apa, begini dia buat tidak jadi masalah. Kenapa? Karena Uh, dia dalam keadaan uzur cuma kaki ini tidak menepati sunnah. Hmm. Tak dapat pahala sunnah tapi tahiyat dia dah dikira sebagai sah. Insyaallah. Okay. Jadi benda tu satu benda yang perlu dilakukan kerana untuk nak menepati sunnah saya. Betul. Kalau kata dalam keadaan dia tak buat pun solatnya tetap sah juga sah. mungkin pahalanya kuranglah Betul. sedikit. Ustaz, kita ada soalan daripada Syairul binti Abu Hasan. Dia kata ustaz kalau kita tertukar bacaan tasbih selepas sujud ke rukur. sah tak dia kata sujud dibaca kat rukuk rukuk je kat macam sujud macam saya kan? tadi <laughs> ni perli <laughs> tak memang saya pun kadang biasa Uh, dia tidak jadi man. tasbih ni sunnah sama ada kita uh, nak membaca uh, uh, tertukar ataupun tidak yang penting tasbih mm -hmm. ataupun kita tak tasbih dengan tasbih tadi pun tak apa oh, okey cumanya sunnahnya daripada nabi berdasarkan hadis adalah tasbih tadi mm -hmm. subhana rabbiyal a'la subhana uh, subhana rabbil azimi wa bihamdi dan satu lagi saya nak tambah sedikit kadang-kadang ya, ya. kita tak panjang Allahu akbar Allah contoh eh bila kita sujud, ni sujud kita nak bangun kan? Ya. Contoh eh, kita bangun. Kan rakaat nak bangun Allahu akbar. Panjang tu. Kata ulama dibenarkan kenapa? Dan dikira di, di sebagai bangun ni dalam kitab mazhab Syafi'i sebab apa? Sebab jangan ada putus sedikit pun supaya kita sentiasa mengingati Allah. Dia memanglah kadang-kadang kita bangun ni kan... daripada sujud Allahu akbar. Itu senyap. Pun boleh juga. Tapi yang paling sempurna, paling bagus, takbir intikala itu dipanjangkan dan sempurna kita senyap. Hmm. Contoh Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Panjang tu supaya apa? Supaya solat kita semuanya zikir. Masalah. Wa aqimus solat li zikri. Dirikanlah solat untuk mengingatiku Maknanya semua kita ingat Allah hmm, Masya Allah Maknanya bolehlah buat macam tu Ustaz Boleh tidak jadi Karena tambahan buat kita Ustaz kita dah berada di penghujung uh, rancangan kita untuk sebelum kita nak buat akhir bahan Akademi Al-Bayan Ustaz. Kesimpulan daripada topik kita dah jangan risau minggu depan kita ada lagi perbincangan ini. Cuma mungkin kesimpulan untuk hari ini Ustaz silakan. Sahabat-sahabat yang -sahabat, dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang kita sebutkan solat ini merupakan satu ilmu yang mana untuk mendekatkan diri kita kepada Allah. Sekiranya kita menghubungkan hubungan kita dengan Allah, kita jaga Allah seperti mana dalam hadis Nabi, ihfazillahu yahfazka. Kamu jaga Allah, pasti Allah akan jaga kamu dunia dan juga akhirat. Hmm, Masya-Allah. Itu jaya penting yang kita nak kena jaga Betul. supaya mudah-mudahan kalau kita dapat menjaga semayang kita, kita akan selamat di dunia dan juga di akhirat, Ustaz.